Oh, iya, cantiknya gambar. Hahaha. Dari mana Indonesia? Indonesia. Ayo, Jakarta? Medan. Oh, Medan. Okay, Medan Lang. Medan Lang. Medan Lang. So, Pak sakit mana? Sini. Oh, hips. Sangkut. Iya. Sudah lama. Baru datang. Yalah, tengok macam punya. Sini? Sini. Sangkut. Iya. Lagi? Sini. Sini. Dua saya. Leher? Leher. Enggak, cuma sedikit aja. Kaku, oke. Okay. Cek-cek, ha. Ding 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 ding. Cek-cek ya. Tekan sini, bum bum bum. Tekan sini, jum jum jum. Sini, cic cic cic. Bum bum bum. Cic cop cop. 1 2 3 4 5 6. Kepala naik sampai sini, ah, kaku. Putar ke kiri, nyok. Putar ke kanan, nyok nyok. Tangan naik, ini sampai sini, kaku. Sebelah sini, sebelah sini, cucuk, putar ke belakang, okey, tangan sebelah sini, okey. Cuba tengok tangan sebelah kanan, cucut, bung-bung, cucut, putar, sini sudah terkunci, okey, bagus. Relax, ha? Bagus. Tapu, relax. Naik kiri kanan. Sebelah sini. Yes, mantap, mantap, mantap sekali. Ya, tarik telinga. Wah, kerasnya. Posisikan. Wah. Posisikan dia. Dua tangan, gabungkan jari, hidup kaki saya. Bagus, nafas, hembus. Ah, so lembut, kepalanya lembut, kiri, tangan. Dua tangan, bum bum bum, sini, bum bum bum, kaki belakang, bum bum bum. Ini bom bom bom, bagus, berdiri ya, berdiri, pandang sana, cak punya pelvis, wah kaku, 1, 2, 3, 4, 5, ini sekali, ini terkunci, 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 relax, ya. Tangan, telinga. Satu, dua, tiga, empat. Jadi, macam kurang. Ya? Lagi sedikit lagi. Mantap. Oh, tak larat deh. Ya, dua, tiga, empat. Bagus. Tidur mengiring. Ah, ya betul. Lurus kaki. Ah, bengkok atas. Ya. Cicit, cicit. Longgarkan tulang belakangnya. Sini sudah terkunci semua. Sebelah sana. Batu. Biar batu tu batu. Kaki lurus. Ini kaki bengkok.
satu, wah semua semua kaku. Bagus, terlentang ya. Spondai. Cek cek ya. Tekan sini. 3 4 5. S1. Kaki bengkok. Agak ringan. 6. Dibuka. Sakit kurang banyak. Ini 3 4 5. S1. Hey, lấy lấy chỗ này. Ok, 8 tiếng buồn. Đi tổ. So this one, wow, so stiff, keras, Yes, memposisikan tulang belakang ya. Relax. Wow. Wow, wow, wow. Bagus. Relax ya. Sekarang cuba dua kaki sini tekok. Sorry, relax ya. Tekok, tendang dulu sini. Tolak dulu ya. Saya nak seimbangkan. Tendang sini. Okey. Tolak. Hei. Tolak. Luruskan. Turun. Tolak. Turun. Tolak. Hei. Turun. Tolak. Lagi 5 kali. Tolak. Hei.
Tolak. Tolak, kuat-kuat. Lagi dua, tolak. Dan saya tolak. Nah, mantap. Oh, agak ringan. Eh? Sekarang cek-cek balik. Eh? Tak. Sekarang sini. Tiga. Empat. Lima. Satu. Bangkok. Bagus. Buka. Ringan. Nah, sebelah sini. Ha-ha. Tiga. Empat. Lima. Satu. Kaki. Lipat. Lipat kuat-kuat. Kurang banyak. Buka tu. Ringan sekali. Nah, ini yang penting. Memposisikan tulang belakang. Seimbangkan lagi ya pagi. Pup. Longgarkan lagi. Pada naik. Tidur. Nafas. Dua tangan. Perut. Hembus. Nafas. Hembus. Nafas. Nafas. Walaupun itu fokong. Rehat-rehat dulu eh. Seimbangkan leher, rehat. Ha. Tiring. Ha. Pada posisi leher. Relax. Buat kiri. Kiri kanan. Wow. Sudah sini. Wah, kuatnya bunyi. Pop-pop tali telinga. Yup. Telinga. Tahan. Okey, berdiri ya. Yo, meletup papa papa papa. Wah, kuatlah bunyi. Wah, tapi sekarang enak sekali. Ayo, tengok sekarang tengok pak punya posisi. Soalnya banyak. Kalau dekat rumah boleh mak latihan macam ni. Tekan-tekan sini pun soal longgar. Dulu macam ni saya. Kaku. Sekarang boleh sampai 5 jari sampai dada. Dan ini boleh buka sampai. Dan sebelah sini tak enak. Kaki ini pun sama. Ini pun boleh. Tengkok. Boleh buat ringan. Dan sini pun sudah ringan. Nah, sekarang boleh duduk. Perlahan-lahan. Pandang sini. Spondylisis. Dah spondylis sudah melekat. Tapi leher sudah kurang. Hanya sini. Sisa ini. Ya. Ini dia. Bagi sikit lah. Sikit lagi ya. Dua tangan ke belakang. Gabungkan jari. Tidur kaki saya. Mantap. Good. Hui, yo ambil gambar kenangan. Diri. Ni masuk sekali. Kenangan-kenangan dari Medan. Medan. Selamat datang ke di Medan. Okey, satu, dua, lagi satu. Oh, mini lah. Sarang he. Okey, telefon. Oh, iya. Telefon. Alright, okey. Thank you. Jadi, berapa lama lagi, bro?
Sekarang dah buat banyak latihan sendiri. Buat latihan pinggang, latihan macam ini kalau bukan nanti kaku-kaku macam di jalan lagi. Ya, kemarin kaku. Sekarang pun agak ringan. Nak buat banyak gerakan ini. Hari itu sini pun kaku. Sekarang suaranya hanya tinggal sini. Ingat sini nak buat banyak latihan ini. Lepas longgar mungkin 3 bulan atau 4 bulan boleh. 3 bulan, 4 bulan. Okay. Thank you, Mas. Sehatlah. Yeah, thank you. Oh, letak ubat. Ha. Thank you, Mas. Sheshe. Yeah. Give me hug. Okay. Okay, can go home. Selamat Ramadan. Aku anak baik hari ini. Tak kacau orang. Orang lain tapi tengok ni, ketawa saya. Oh, jahatlah dia. Dia yang kacau orang, bukan saya. Dia kacau orang. Dia kacau saya. Yeah, good, thank you very much, Chris Leong.